Oke kelas. Hari ini kita akan masuk topik berapa? Bab berapa? Bab 8, yaitu tamadun dan tamadun Islam dan kembangannya. Oke kelas, kita akan masuk topik 8.1, yaitu latar belakang masyarakat Arab sebelum kedatangan Islam. Oke kelas. Sebelum itu, Cikgu mau tunjukkan kamu satu gambar. Oke. Siapa boleh teka di gambar? Orang dahulu, orang Islam, orang Arab. Oke, betul orang Arab. pada zaman dahulu. Pada zaman dahulu juga. Oke, betul. Terusnya apa lagi yang kamu boleh simpulkan berkenaan gambar yang Cikgu tunjukkan di depan ini? Berniaga itu pada zaman dulu. Berniaga, oke. Apa lagi? Orang ramai ya, betul lah orang ramai. Oke kelas. Ini gambar merupakan, ya bukan gambar betul lah, tapi gambaran masyarakat Arab sebelum kedatangan Islam. Nah, pada zaman jahiliyah. Oke kelas. Oke kelas. Sebelum ini kita belajar topik berapa? 7. Topik 7. Apa dia kita belajar topik 7? Cina. Tamadun Cina. Oke kelas. Apa yang kamu belajar di Tamadun Cina? Tentang pendidikan dan apa lagi? Peperiksaan. Oke kelas. Oke pandai. Oke, semua sudah buka buku teks? Sudah. Oke, yang lain buka. Yang belum buka, kamu punya buku teks. Oke, sudah buku teks? Oke. Sebelum kita memulakan topik kita pada hari ini, oke, objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah kamu akan dapat menyatakan maksud masyarakat jahiliyah dan akan dapat menerangkan kehidupan masyarakat Arab sebelum kedatangan Islam. Oke kelas. Oke, sebelum kedatangan Islam, kehidupan masyarakat Arab adalah berbeda dari segi pemerintahan, ekonomi, dan sosial. Oke. Terlebih dahulu masyarakat Arab tinggal di mana? Di semenanjung tanah Arab. Terusnya kawasan tersebut adalah dikelilingi apa dia? Padang pasir, yaitu di bagian utara Syam. Manakala di bagian selatan di mana dia? Lautan Arab. Oke. Di bagian barat di mana? Di mana? Bagian timur di mana? Teluk Parsi. Oke. Seterusnya di bagian barat lah? Laut Merah. Ingatlah, masyarakat Arab jahiliyah dia meliputi beberapa bagian di semenanjung Arab, yaitu bagian utara, bagian selatan, bagian timur dan barat. Oke, seterusnya wilayah dalam semenanjung Arab yaitu Najd, Yaman dan Hadramaut, Oman serta Hijaz. Nah, itu juga ada punya kawasan yang meliputi wilayah semenanjung Arab. Oke, kelas. Di wilayah tengah Hijaz terdapat 3 ibu kota yang penting, yang strategik, yang menyebabkan perkembangan dalam bidang pertanian dan perdagangan. Nah, ingat tuh kelas, pertanian dan perdagangan. Oke kelas. Selepas keruntuhan empangan Maghrib, yaitu 300 Masehi, hal ini telah menyebabkan kemerosotan masyarakat Arab dalam bidang ekonomi. Oke kelas. Kemerosotan ini adalah disebabkan masalah sosial yang dihadapi oleh masyarakat Arab
pada ketika itu. Oke, masalah ini telah menyebabkan mereka semasa selepasnya runtuhnya empangan Marit, mereka tidak mempunyai kepakaran dan kepandaian dari masa lampau untuk membuat atau membina kembali empangan Marit yang telah runtuh. Oleh itu telah menyebabkan kemerosotan dalam kehidupan masyarakat Arab pada masa ini. Oke. Sebab itu masyarakat Arab pada masa ini dikenali sebagai zaman apa dia? Zaman Jahiliyah. Ingat kelas. Oke, kamu boleh lihat peta di depan di peta, di mana dia taburan kehidupan masyarakat Arab. Kamu tengok di mana nih? Hijaz, Taif, Najd, Hadratul Maut, Oman, Yaman. Tengok nih dia punya kawasan-kawasan taburan tempat orang tinggal lah. Itu petunjuk kawasan-kawasan padang pasir. Kamu tengok nih. Dia dikelilingi oleh padang pasir. Nah, ini merupakan gambar empangan apa nih kelas? Marit. Empangan Marit. Di mana? Yaman. Di mana Yaman? Di mana? Arab Saudi. Yaman di mana? Saudi. Arab Saudi. Pandai. Oke kelas. Terusnya kita lihat kehidupan masyarakat Arab sebelum Islam dari segi politik. Oke kelas, masyarakat Arab sebelum Islam adalah hidup dalam kalangan kelompok mereka sendiri ataupun lebih dikenali sebagai kabilah. Nah, orang hidup dalam kabilah-kabilah. Oke. Kumpulan Arab masyarakat ketika itu dapat dibagikan kepada dua, yaitu kaum Hadari dan kaum Badwi. Oke kelas, mari kita lihat. Kaum Hadari tinggal di mana? Kawasan mana? Kawasan kota. Dengan menjalankan aktiviti apa dia? Aktiviti perniagaan dan memiliki binatang ternakan. Oke, manakala kaum Badwi pula hidup dengan cara nomad. Apa dia cara nomad kelas? Kita sudah belajar sebelum ini. Berpindah randa. Selain itu mereka juga memelihara dan menternak binatang seperti unta dan kambing. Oke kelas. Masyarakat Badui juga hidup dalam sistem kabilah, yaitu setiap kabilah akan dikuasai oleh seorang syekh. Nah, ingat setiap kabilah dikuasai oleh seorang syekh. Oke, seterusnya adalah penyatuan masyarakat berkabilah adalah berdasarkan keturunan yang diistilahkan sebagai semangat asyabiyah. Oke, mas. Semangat asyabiyah ini merupakan semangat yang bermegah-megah, yaitu bermegah-megah atas kabilah masing-masing, dan mereka juga sering berperang antara kabilah-kabilah bagi merebut kuasa dan pengaruh. Kamu boleh tengok di depan ni. Pengaruh serta harta lah. Koslah orang mau harta kan. Oke, seterusnya di kawasan Makkah terdapat kaum Arab. Apa dia? Kaum Arab apa di kawasan Makkah? Kaum Arab Quraisy yang mentadbir dan memajukan perdagangan. Namun begitu, pada masa ini Mekah juga pernah diancam musuh. Itu pasti, aku yakin kamu pernah dengar nih cerita. Cerita Abraha.
Kamu pernah dengar? Apa dia? Apa dia? Apa? Pemerintah Habsyah. Pemerintah Habsyah yang ingin menghancurkan Ka'bah. Namun perbuatannya dapat digagalkan. Pada ketika itu Abraha ini telah membawa tentara bergajah. Lalu dimusnahkan oleh burung apa dia? Burung ababil yang membawa batu berapi kan, yang ada api itu dari neraka. Oke, bagus. Semua tahu cerita ini. Oke, seterusnya pentakbiran di Makkah diuruskan oleh badan atau jabatan yang mentadbir beberapa bidang dengan tugas-tugas tertentu seperti Darun Nadwah. Oke kelas, kita lihat pula dari segi ekonomi. Oke, termasuk tanah Arab mempunyai tanah yang kurang subur dalam bidang pertanian. Oke, seterusnya di Yaman pula terdapat tanaman gandum dan kopi yang amat bergantung dengan hujan. Kenapa dia bergantung dengan hujan? Sebab dia perlukan air untuk hidup dan hidup subur lah. Oke, selain itu sokoi dan padi juga telah diusahakan di beberapa tempat di Oman. Apa itu sokoi? Oke. Padi kamu tahu, sokoi tahu. Sokoi merupakan sejenis bijirin. Dia lebih kurang macam gandum lah begitu. Dorong kadang-kadang dorong buat tepung. Oke, seterusnya kemenyan pula merupakan tanaman yang sangat berharga. Kemenyan. Untuk apa itu kemenyan? Ayo kemenyan kamu tahu? Abu. Hah? Macam abu. Yang macam itu apa yang dibakar? Itu ada. Oke, kemenyan telah dihasilkan di mana kelas? Di mana? Ada laut dan Sahara. Oke, seterusnya dalam kalangan kaum Badui terdapat masyarakat yang menternak secara nomad. Ingat kelas? Dalam kaum Badui ini yang menternak secara nomad. Dan terdapat juga kaum Badui yang mengamalkan sistem tukar barang. Kenapa orang menternak secara nomad? Kaum Badui yang berpindah-pindah bawa dia punya hewan ternak. Beda dimaksa. Air juga kurang air untuk mencari sumber air dan mencari sumber makanan, yaitu rumput segar untuk binatang ternakannya. Oke, terusnya dalam kalangan kaum Hadri pula terdapat setengah daripada mereka yang keluar berdagang yang dilakukan secara kafilah. Oke, masyarakat Hijaz menjadikan Mekah sebagai pusat dagangan yang baru sejak abad ke-6 Masehi. Oke, masyarakat pada ketika itu, yaitu masyarakat Hijaz, menggunakan laluan sutra untuk berdagang. Apa dia kelas laluan sutra? Kita sudah belajar kemarin. Laluan perdagangan dari Cina sampai Rome. Sampai Turki bersatu Brunei dan ke Rome. Oke. Terusnya masyarakat Jahiliyah pada ketika ini mereka berdagang hanya menguntungkan keuntungan semata-mata dan mereka mengamalkan sistem apa dia kelas? Kamu tahu? Sistem pertukaran barang juga dan sistem yang dikenal sebagai riba. Riba apa dia sistem riba? Sistem riba merupakan sistem macam kalau kamu meminjamkan duit dan kamu mengenakan bunga, itu dia riba. Dia riba. Lebih kurang begitu. Oke kelas, ini peta laluan sutra. Apakah laluan sutra? Dia mulai dari mana kelas? Dari Cina.
di mana Caang dan turun ke Dunhuang, lepas itu melintasi Kashgar, Mok, Damsik, dan berakhir di mana? Konstantinopel, di mana? Empire Rome. Oke, kita lihat pula dari segi bidang sosial masyarakat Arab Jahiliyah. Oke. Pertama sekali kita lihat dia punya agama dan kepercayaan. Oke. Agama dan kepercayaan yang mereka anuti adalah pertama agama Watani yang menyembah berhala seperti apa dia? Berhala seperti apa? Seperti Al-Lata, Al-Uzza, Al-Manat dan Hubal. Oke. Terdapat 360 buah berhala dikelilingi Ka'bah, dikelilingi Ka'bah, bukan dikelilingi, dikelilingi Ka'bah. Kamu ingat Ka'bah tuh jadi waktu zaman ini dikelilingi oleh berhala-berhala. Oke, seterusnya adalah agama Majusi. Oke kelas, agama apa dia agama Majusi? Apa yang mereka amalkan? Apa dia? Menyembah api. Menyembah api. Oke kelas, pandai. Dan dia berasal dari negara Parsi. Oke. Seterusnya adalah agama Yahudi. Seperti yang kamu tahu, mungkin semua tahu kan akan agama Yahudi. Oke. Agama Yahudi dianuti oleh Bani Israel yang menetap di utara Semenanjung. Seterusnya adalah agama Nasrani. Agama Nasrani juga dianuti oleh Bani Israel. Penduduk Ghassan dan Haira yang mengembangkan agama ini di utara Semenanjung tanah Arab. Oke kelas, apa dia agama Nasrani? Hah? Agama apa? Oh, kamu tanda oke. Mau jawab. Oke kelas. Apa dia agama Nasrani? Oke kelas. Tahu? Ada yang tahu agama Nasrani? Oke, agama Nasrani adalah agama Kristen. Agama Nasrani adalah agama Kristen. Tetapi kalau dalam Arab dia dikenali sebagai Nasrani, dipanggil sebagai Nasrani. Oke. Seterusnya adalah agama Hunafa, agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Seterusnya adalah kepercayaan animisme, yaitu mempercayai roh dan kuasa gaib. Oke, seterusnya adat dan kehidupan. Oke, mereka mengamalkan adab dan kehidupan, yaitu menilik nasib. Oke, mereka menilik nasib untuk apa? Meramal masa depan. Terusnya, bagi memperhatikan keadaan sekeliling untuk menentukan nasib baik ataupun nasib buruk sebelum melakukan sesuatu perjalanan atau pekerjaan. Dia tilik dulu. Sebelum dia bekerja, dia tilik dulu. Dia tengok keadaan sekeliling lah. Seterusnya adalah sihir. Masyarakat zaman jahiliyah juga mempercayai dan mengamalkan sihir. Dari itu orang juga percaya akan kuasa azimat. Oke, seterusnya kedudukan wanita. Oke, kedudukan wanita pada Arab Jahiliyah adalah sangat rendah. Karena mereka lebih menghormati kaum lelaki. Sebab itu dia dipandang rendah. Kalau kamu pernah dengar kisah pada zaman Arab Jahiliyah ini, kalau ada keluarga atau ibu yang melahirkan anak wanita tersebut akan ditanam hidup. Sebab mereka tidak suka. Mereka suka lagi anak laki. Oke, dari segi moral. Oke, kehidupan masyarakat zaman jahiliyah ini hidup dalam kemaksiatan. Seperti berjudi, berzina, meminum arak dan bersifat angkuh. Oke. Terusnya adalah hamba.
Oke, hamba ketika ini adalah sangat-sangat hina. Nah, mereka memandang hina terhadap hamba. Dan statusnya adalah sangat rendah dalam kalangan masyarakat. Oke kelas, tamat untuk topik hari ini. Oleh itu, cikgu mau bagi kamu kerja berkumpulan. Boleh? Tenang saya kita cikgu ni. Cikgu akan bagi kamu kepada 5 kumpulan. Oke kelas, ini boleh bagi 2. Kamu perempuan boleh satu grup, lelaki bagi 2. Tenang saja kamu punya tugas. Oke, ini sini cikgu bagi kumpulan 1, sini kumpulan 2, kumpulan 3, kumpulan 4 dan kumpulan 5. Ingat kumpulan kamu. Oke, 2 orang ikut sini. Kamu 2 ikut sini. Yang lain kamu ikut sana. Boleh? Oke, cepat. Oke, kamu 4 orang boleh kan? Boleh? Kalau ada kamu tidak tahu, cikgu akan ada. Boleh kan? Oke, kamulah yang grup dan kamu. Oke, tolong ambil kertas di depan cikgu, kertas maju. Kertas masuk kertas kumpulan ambil kertas maju. Oke, satu orang ambil satu masuk. Oke, ingat kelas tengok kemudian kumpulan. Apa yang diminta? Tengok tu slide. Kumpulan pertama nyatakan lokasi masyarakat Arab Jahiliyah. Simpel saja. Nyatakan di mana lokasi. Kertas. Dalam kertas majok di mana lokasi masyarakat Jahiliyah. Oke, yang kedua, senaraikan 2 kegiatan ekonomi kaum Badui. Senaraikan kedua. Apa saja kegiatan ekonomi? Oke, kumpulan 3, ciri-ciri seorang syekh. Ciri-ciri maksudnya apakah ciri-ciri yang membolehkan dia dipilih sebagai seorang syekh? Oke, kumpulan 4, uraikan apa dia agama Majusi. Apakah amalan yang dia lakukan? Oke, yang kumpulan 5, menilik nasib. Oke, apakah itu dalam menilik nasib? Tulis ya. Paham ke? Oke. Sudah dapat? Oke, satu grup satu. Oke, sudah dapat? Oke, cepat. Kami bertiga cikgu. Apa dia? Itu. Naikkan 2 kegiatan. Kamu berdiri. Kegiatan ekonomi. Oi. Apa dia? Empat tadi. Beneran.
Oke, kelas yang tidak paham boleh panggil cikgu. Di depan. Tidak, ini 1, 2, 3, 4. 4 ya, agama majusi cari, ada tuh. Tulis apa dia majusi. Ya, mintanya kerja dia. Tidak apa, ikut kamu punya cash. Oke, kamu. Ya. Tahu kan kamu yang kita buat penyembahannya apa dari penyembah? Oke, katanya Cina, mereka menyembah aku. Ada ini kalau kita belajar dari PS. Nah, ini kau harus marah. Aku kesini cari emas. Ini kau yang sampai selesai. Oke, kau membentang. bentang lagi. Ya, bentang. majusi. Aku Oman. Bisa ambil YouTube. Madam. Aku manusia tuh. Ikut jalan. Jadi ini makannya apa? Jadi ini makannya apa?
daripada yang ubi. Masih sih. Ada kasih besar. Oke, yang kamu agama Majusli, kamu boleh tambah juga agama-agama lain. Yang kau pendek itu buat Oke, yang kamu lain boleh nasi. Boleh tambah juga. Yang punya kepercayaan. Pendek. Kenapa? Dia bukan ini saya. Oke, boleh. Sini satu sini. Jadi cuma gambar. Sini satu. Begini Pak. Ini sini. You don't point aja sampai ke aja kenapa? Besar-besar jangan. Jawaban titik. Apa yang titik? Mana?
Oke, kelas siap. Saya siap. Dua orang saya boleh pegang kontak. Jadi kamu nanti tunggu orang di bawah jangan tanda dekat. Oke cepat. Ingat kelas, itu hanya pakai masa 2 menit untuk membentak. Baca berapa kamu dan tulis. Oke kelas, kita ada 5 menit lagi. Kalau mau pakai warna-warna lain tuh tidak kita pakai, tergantung dengan kamu punya kreativiti.
lagi. Yang mau minta partisipasi. Oh, juga bawa ke rumah lah, gantung. Disuruh aku ya, dikasih ya sekali, berarti makan gini. Bikin dulu. Si mulut. Aku siapkan. Ini siap. Ini siap. Ini siap. Oke, ini grup. Siap. Oke, kelas siap. Tutup pintu. Duduk. Dah sepuluh. Oke, kelas. Kita mulakan dengan grup 5. Oke, grup 5. Oke, grup 5 boleh keluar. Cikgu bagi masa 2 minit lebih saja, boleh.
bagi perhatian anak-anak kamu. Oke. Yang pertama ialah dapat keterangan yang mendominasi untuk beramal masa depan mereka. Yang kedua, mempercayai ahli sihir dan pasal. Yang ketiga, akan dipandang hina dan mempunyai status terendah dalam masyarakat. Keempat, terdapat sikap yang baik dalam kelima, mereka memandang rendah kepada kaum wanita dan memberikan penghormatan lebih kepada kaum lelaki. Keenam, tidak salah kemaksiatan seperti berjudi, menggema, minum arak dan bersifat angkuh. Terima kasih. Oke, bagi tepukan dengan kumpulan 5. Oke, kumpulan yang seterusnya. 4. Oke, yang lain senang. Oke, kelas bagi tumpuan dengan kamu punya rekan dari kumpulan 4. Oke, kumpulan 4 boleh mulakan. Oke, mulakan. Mereka menyembah agama ini berasal dari kebanyakan penganut agama tinggal di zaman Muhammad dan Bahya karena kawasan ini dipenuhi oleh Oke. Ya, gambarnya. Oke, seterusnya nama. Ibrahim Alai. Oke, bagi kumpulan 4. Kumpulan 3. Oke, yang lain bagi tumpuan dan rekan kamu yang membentang. Oke, bagi tumpukan dengan kumpulan 3. Oke, seterusnya adalah kumpulan 2.
Kumpulan dua boleh mulakan. Yang kedua, rendah untuk mencari rumput dan air bagi ternak dan Oke, seterusnya. Oke, bagi tepuk tangan yang kumpulan dua. Seterusnya, kumpulan yang terakhir yaitu kumpulan satu. Oke, yang lain sedang kelas. Bagi tumpuan dengan rakam nyambung. Oke, kumpulan satu boleh mulakan. Lokasi masyarakat Arab Jahiliyah. Mereka tinggal di kawasan penduduk tanah Arab. Yang kedua, dikelilingi oleh padang pasir. Ketiga, jam sebelah utara laut Arab. Empat, di selatan Teluk Pasir, di timur dan Laut Merah di barat. Yang kelima, terdapat beberapa wilayah seperti keenam, Yaman, Hadramaut dan Oman. Oke, bagi tepukan untuk yang terakhir. Oke, semua duduk. Duduk semua dan senyap. Oke, kelas. Oke. Keseluruhan pembentangan untuk kumpulan. Oke, cikgu tengok semuanya membuat kerja dengan baik dan bekerja sama. Dan kamu punya kerja pun kreatif. Oke, boleh tepuk untuk diri sendiri. Oke, kelas. Sebelum itu, cikgu akan menguji kamu punya tahap kepahaman. Cikgu akan buat kuis. Oke, kuis. Oke, kamu tengok di papan hitam. Oke, kuis yang pertama. Oke, sebelum Islam, masyarakat Arab mengalami zaman ke-8 yang dikenali sebagai zaman jahiliyah. Oke. Oke, seterusnya di masyarakat Arab jahiliyah tidak mempunyai tempat kosong dan tempat kosong sebagai petunjuk. Apa dia, kelas? Padang pasir. Kitab dan agama. Apa dia? Hah? Nabi. Oke, kitab dan Nabi. Oke, kelas. Oke, seterusnya. Setiap kabilah di masyarakat Arab jahiliyah diketuai oleh seorang apa dia? Syekh. Anda yakin Syekh? Syekh. Aku yakin? Yakin? Ya. Oke, jawapannya adalah Syekh. Betul. Oke. Soalan yang seterusnya. Saya dengar baik-baik. Soalan yang seterusnya. Oke, senyap. Tempat kosong dipandang rendah manakala lelaki
Diberikan penghormatan. Apakah dia kelas? Wanita. Apa dia? Kaum wanita. Oke, betul. Oke, soalan yang terakhir. Soalan terakhir, dengar baik-baik ya kelas. Soalan terakhir. Oke dah. Kegiatan utama masyarakat Arab ialah apa dia kelas? Tempat kosong dan tempat kosong. Penanaman. Ada jawaban lain? Dada itu Ada jawaban lain? Oke, kamu yakin dengan jawaban kamu? Yakin. Kelas? Yakin. Yakin? Yakin. Apa dia? Peternakan dan Perdagangan. perdagangan. Oke, mari kita lihat dia punya jawaban. Adakah betul kamu punya jawaban untuk soalan terakhir ataupun sebaliknya? Oke, mari kita lihat. Pertanian dan perdagangan. Betul. Oke, kelas. Oke, sebelum itu, cikgu ingin membuat rumusan ataupun kesimpulan berkenaan topik yang kita telah pelajari. Oke, sebelum itu kelas, setakat ini bagi cikgu, kamu dapat menjawab ke semua kuis yang cikgu berikan. Oleh itu, ianya menunjukkan bahwasanya kamu paham terhadap apa yang cikgu telah terangkan tadi. Oke, sahabat kelas, tanya kepada kamu. Oke, beri tepukan untuk diri sendiri. Akhir sekali sebelum kita menamatkan kelas, oke, cikgu ingin membuat rumusan berkenaan topik ini di kelas. Masyarakat tamadun, apa yang kita telah belajar tentang masyarakat Arab Jahiliyah sebelum kedatangan Islam. Mereka tidak mempunyai agama, tetapi tidak mempunyai nabi dan kitab. Mereka juga ada yang hidup secara nomad. Oke kelas, apa yang kamu dapat belajar dari topik ini? Kita perlu seorang nabi ataupun ketua ataupun pemimpin yang boleh apa dia memimpin kita. Kita boleh belajar dari masyarakat Arab sebelum kedatangan Islam. Mereka hidup dalam keadaan jahil. Oke kelas. Oke kelas, tamat sudah untuk pembelajaran pada hari ini. Oke kelas, boleh berdiri. Apa ini?